Jawatan Kuasa Dakwah dan Hidayah Center Pertubuhan Jemaah Islah Malaysia JIM buat julung kalinya menganjurkan Carnival Harmoni 2009 pada 22 hingga 24 Mei ini. Bermatlamat memupuk keharmonian kaum melalui perkongsian kefahaman dan maklumat tentang Islam terutamanya kepada masyarakat bukan Islam di Malaysia, pelbagai aktiviti menarik akan mewarnai Carnival 3 hari ini. Carnival Harmoni 2009 bertujuan menyemarakkan lagi agenda keharmonian masyarakat Malaysia yang berbagai kaum, bangsa dan agama. Carnival Harmoni 2009 cuba mewujudkan suasana dakwah dan kefahaman asas-asas Islam secara meriah, kreatif, interaktif, santai dan pelbagai kaum di bawah satu bumbung yang pada masa yang sama mudah difahami oleh orang ramai terutamanya masyarakat bukan Islam. Corak perjalanan karnival ini akan menimbulkan kefahaman yang jelas dan menyerlah. Segala bentuk tanggapan negatif, konservatif dan salah faham terhadap Islam akan dapat dihapuskan. Kejenihan serta keunggulan Islam sebagai agama sejagat akan dapat direalisasikan dalam karnival ini melalui program dan atur cara yang telah disusun rapi. Tarikh program karnival ini adalah pada 22 hingga 24 Mei, iaitu Jumaat, Sabtu dan Ahad, minggu depan sebenarnya. Dan waktu bermula 10 pagi hingga 10 malam, iaitu waktu dibuka pusat perniagaan tersebut, di pusat membeli belah tersebut, bertempat di Concourse Summit USJ Subang Jaya. Dan kita akan mengambil hampir keseluruhan floor di bawah sana di Concourse tersebut. Antara program-program yang menarik yang telah disediakan adalah pameran, jualan, kita ada persembahan tarian singa, pertunjukan seni mempertahan diri, silambam, ada gendang masyarakat India, ada juga persembahan daripada pelajar-pelajar yang berbangsa Arab, kita ada nasyid, kita ada forum yang menarik yang bertajuk Spiritual Solutions Towards the Economic Problems, pertandingan melukis kanak-kanak, cabutan hadiah bertuah dan banyak lagi. Golongan sasar pula lebih difokuskan kepada masyarakat bukan Islam. Sasaran kita adalah, yang pertama adalah 50-50 sebenarnya. Masyarakat bukan Islam kita target, kan? Itu lebih utama, kan? Ini kita letak satu cabaran sebab jarang kita boleh buat satu program yang Islamik, tapi kita targetkan 50% yang datang tu bukan Islam. Tapi kita meletakkan target tahun ni tak begitu tinggi. Tapi bila kita akan kembangkan lagi program ni, insyaAllah kita azam nak buat setiap tahun. Kita nak kalau boleh yang majoriti yang datang tu adalah masyarakat bukan Islam. The rest of the 50% tu adalah masyarakat Islam lah di sekitar kawasan USJ, Lembah Kelang lah. Kita nak war-warkan kepada semua masyarakat, regardless Muslim or non-Muslim, bahawa Islam ni syumur. Apa je yang kita boleh buat, yang boleh bersama dengan ahli masyarakat yang lain. Kita menjemput untuk mereka mendengar dan melihat sebenarnya apa itu Islam. Nak buanglah apa ni persepsi-persepsi yang negatif terhadap sebenarnya siapa Islam itu, apa Islam itu. Orang ramai dijemput untuk memeriahkan karnival yang dijangka akan dirasmikan oleh Exco Agama Islam Selangor, Datuk Dr. Hassan Ali. Maklumat lanjut mengenai karnival ini boleh didapati dengan menghubungi Pejabat Hidayah Center di talian tertera.